Terdapat 1,200 komuniti Wi-fi KW di seluruh Sabah sebagai usaha menanam minat dan kesedaran tentang kepentingan teknologi maklumat dan komunikasi ICT dalam kehidupan seharian masyarakat luar bandar. Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat Sabah Datuk Siringan Gubat berkata daripada jumlah itu, 339 KW telah ditamatkan kontraknya berikutan kawasan terbabit mempunyai liputan seluler seperti 3G. ...73 kawasan lagi dalam peringkat penyediaan pelaksanaan komuniti Wi-Fi di Sabah. Pada persidangan Dewan Undangan Negeri di Kota Kinabalu, beliau menjawab soalan berhubung langkah kerajaan dalam menambah baik perkhidmatan internet di Sabah, termasuk pemberian Wi-Fi percuma seperti mana di Pulau Pinang dan Selangor. Siringan berkata sehingga kini sebanyak 212 menara komunikasi bagi perkhidmatan seluler 2G dan 3G telah dilaksanakan di Sabah. 440 lokasi turut dinaik taraf 3G di Sabah dan 2 lokasi lagi masih dalam peringkat pelaksanaan naik taraf. Capaian jalur lebar 3G di bawah program peluasan liputan Time 3 turut menembusi hingga ke Tanjung Labian dan Tambisan. Keadaan geografi berbukit bukau dan kepadatan penduduk yang berselerak antara faktor menyebabkan liputan kurang memuaskan.